So macam biasa, hi guys, welcome back to my YouTube channel Lil Aniq. Setiap orang ada garis masa sendiri. Lil Aniq masih di sini, bawa harapan dalam diri. Walau perlahan langkah kaki, aku tahu orang yang ku cari. Lil Aniq masih berdiri, walau badai datang berkali-kali. Jika bukan hari ini, mungkin esok rezeki menanti. Pikachu, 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 Pikachu. Okay guys, so sekarang kita dah settle bakar-bakar dan diorang pun tengah nak tidur apa semua. Sekarang jam pukul 5 pagi. Ada apa benda pun nak buat pada pagi ni. So kita nantikan esok pagi. Sebab esok kita nak pergi mandi laut. So korang nantikan. Ciao. Semalam kata tak hujan, tapi hujan. Alright, so hujan pun dah berhenti. So sekarang ni jam pada pukul 6.45 pagi. So kita orang decide untuk membuat nasi goreng untuk sarapan pagi kita.